Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Hajah Kalsum. Saya buat rakaman ini untuk membantu anak cucu saya sepeninggalan saya nanti dapat memahami agama dengan lebih luas, kukuh, jelas. Pergi ke luar negeri dulu, bila dia ada satu universiti, di Harvard University, tiap-tiap minggu memberi peluang orang berbagai agama bercakap tentang agama masing-masing. Apabila sampai pada agama Islam, anak-anak Melayu yang ada di sana, anak Malaysia yang ada di sana menerangkan agama Islam tu semayang, puasa. Semayang, puasa, orang lain pun ada semayang, puasa. Itu bukan agama. Itu bukan definisi takrif agama Islam. Jadi kita sendiri kurang jelas. Yang kita berislam, kita tak jelas sejarah agama itu bagaimana dinamakan agama dan apa bukti dia tu agama. Jadi sebenarnya apa itu agama? Bagaimana kita nak katakan agama itu satu jalan yang diberi oleh Allah? Jadi saya nak terangkan agama pada sebelah selatan memanggil agama. Mungkin sebelah utara memanggil igama. Sebelah barat ini Malaysia mengatakan agama. A-U-I-G-A-M-A. Go, daripada perkataan go. Go tu jalan. Macam kita traffic light, hijau je go, jalan. Jadi agama ialah satu jalan. Ma itu bahasa Sanskrit. Satu anutan, satu ikutan. Jadi jalan yang boleh kita ikut, yang boleh kita pegang, itu agama. Agama ini mesti daripada Allah. Jalan ini daripada Allah. Baru dinamakan agama. Baru dinamakan agama. Kalau jalan raya tak bolehlah dikatakan agama. Jadi agama ini apa pun, agama Masihi ke, Yahudi ke, Hindu ke, ya. Kalau dikatakan dia satu agama Islam ke, mestilah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua pemegang agama mempercayai ada Tuhan. Walaupun berbagai-bagai nama mereka beri pada Tuhan masing-masing. Tetapi agama yang namakan agama itu mesti jalan daripada Allah. Yang boleh kita lalui, yang boleh kita pegang, yang boleh kita ikuti. Jadi agama daripada Allah. Kalau bukan daripada Allah, tidaklah dinamakan agama. Yang kalau kita ikut jalan ini, jalan Allah, maka kita akan selamat. Maka itulah dipanggil agama Islam. Jalan yang dipandu oleh Allah untuk kehidupan kita seluruhnya. Kalau kita ikut, memang akan selamat. Selamat, semua agama mempercayai hidup di dunia dan ada akhirat. Ada hidup selepas mati. Dalam agama Islam kita panggil dia akhirat. Jadi kalau kita ikut jalan ini, ya, laluan yang Allah berikan kita anuti, maka kita akan selamat dunia akhirat. Maka dinamakan dia agama Islam. Islam juga perkataan bahasa Arab, maknanya selain daripada selamat, maknanya menyerah. Menyerah, ya. Kita tengok segala kejadian Allah dalam dunia ini, semua menyerah kepada ketentuan Allah. Macam kejadian langit, bumi, bulan, matahari pun mengikut ketentuan Allah. Ketentuan Allah. Jadi Islam makna menyerah kepada ketentuan Allah. Contohlah paling mudah. Orang tanam pokok. Dalam Quran kata, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلِّ شَيْءٍ حَيٍّ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Kami jadikan daripada air segala kehidupan. Yang hidup berkandak pada air. Orang buat hidroponik. Dia tak ada tanah, tak apa. Tapi perlu pada air. Tepat kata Allah dalam Quran. Kami jadikan semua kejadian memerlukan air daripada air. Kita manusia pun, badan kita jadi benih air mani. Air juga. Walaupun bernama macam-macam, kehidupan kita pun takkan air.
Jadi tepat. Itu semua tunduk kepada Islam, kepada peraturan Allah. Menyerah kepada peraturan Allah. Jadi itu dinamakan agama Islam. Jalan yang menyerah kepada ketentuan Allah. Jalan yang kalau kita ikut, kita akan selamat. Itu maknanya agama Islam. Dan nak buktikan agama Islam ini daripada Allah, kita tengok sejarahnya. Bagaimana turun agama ini kepada manusia. Bagaimana Allah tentukan, tunjukkan jalan yang selamat ini kepada manusia. Daripada sejak Allah jadikan Nabi Adam hingga sampai pada Nabi Muhammad SAW. Wa nahnu lahu muslimun. Semua nabi-nabi itu adalah yang mengajar agama Islam, agama yang tunduk kepada ketentuan Allah. Kalau diikut ajaran Rasul masing-masing, Nabi masing-masing, akan selamatlah. Jadi semua para nabi tidak ada mengajar agama Yahudi, tidak ada mengajar agama Nasrani. Semuanya nabi-nabi pada kaum masing-masing yang terdahulu adalah mengajar agama Islam. Agama jalan sesuai dengan zaman mereka. Nabi Daud ke, Nabi Sulaiman ke, Nabi Nuh, semuanya mengajar. Nabi Isa atau Musa, semuanya mengajar agama yang ditentukan oleh Allah. Itu maknanya agama ini mesti daripada Allah. Allah utuskan ajaran itu kepada malaikat untuk sampaikan melalui malaikat, untuk utuskan sampai kepada manusia. Allah pilih beberapa orang menjadi rasul daripada kalangan manusia, bukan daripada kalangan malaikat. Bukan Tuhan pilih rasul daripada kalangan jin, tetapi daripada kalangan manusia yang boleh bercakap dengan bahasa kaum masing-masing. Malaikat yang Allah hantar untuk semua membawa ajarannya kepada rasul-rasul adalah ketuanya, iaitu Sayyidina Jibril alaihissalam. Rasul-rasul yang Allah pilih menjadi utusannya adalah yang paling terbaik, yang kita kata dalam agama maksum, terpelihara daripada kejahatan maksiat. Semua rasul-rasul ini adalah yang terpilih, keturunannya bersih. Sebagai contoh yang paling dekat dengan kita, sejarah ribu-ribu tahun kita tak tahu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keturunannya adalah 200 tahun dahulu adalah bersih, tidak tercemar dengan sumbang mahram, salah laku perzinaan dan sebagainya. Walaupun dulu antara 200 tahun sebelum lahirnya Nabi tidak ada agama Islam yang jelas seperti kita sekarang, mereka juga bernikah. Macam kita kata contoh orang asli, dia nikah keliling pokok, ada dia punya apa acara atau caranya, upacaranya. Nikahlah dia. Orang Hindu memegang kain keliling api dengan suaminya, nikahlah dia. Maknanya melalui perkahwinan dengan nikah, bukannya tercemar. Maka keturunan Rasulullah SAW adalah bersih. Maka orang seperti inilah yang Allah dah tentukan memilih jadi Rasul. Dan Rasulullah tak pernah berbohong. Mengajarkan dalam cakap dan dalam berguraunya pun Nabi tak pernah berbohong. Jadi orang seperti ini Allah pilih. Allah pilih. Ya.